kesejahteraan hidup di Malaysia penting untuk menyokong perancangan dasar pembangunan negara khususnya dalam era digital. Jadi kesejahteraan merangkumi aspek fizikal, mental, emosi, ekonomi dan juga sosial. Kajian ini bertujuan untuk memahami persepsi masyarakat terhadap kesejahteraan hidup serta mengenal pasti faktor-faktor utamanya. Oleh itu, dapatan kajian ini diharapkan dapat menyumbang kepada dasar awam yang lebih inklusif serta memperkukuhkan strategi komunikasi pembangunan dan kesejahteraan sosial. Untuk bahagian analisis deskriptif pula, jumlah responden yang kami peroleh ialah seramai 54 orang berumur antara 19 hingga 60 tahun. 70.4% adalah wanita manakala 29.6% adalah lelaki. 87% responden tinggal di kawasan bandar dan 68.5% telah berkahwin. Untuk tahap pendidikan pula, seramai 51.9% responden mempunyai di rumah ke atas dan 59.3% responden berada di dalam kategori pendapatan rendah bagi pendapatan isi rumah kategori terpula untuk tahap kepuasan hidup responden berada di tahap sederhana tinggi. Tahap keyakinan diri berada di tahap tinggi, hubungan keluarga berada di tahap tinggi, keselamatan persekitaran berada di tahap tinggi, kesihatan fizikal berada di tahap sederhana, autonomi diri berada di tahap sederhana dan tahap kestabilan ekonomi di tahap sederhana. Interpretasi ringkas yang kami peroleh ialah responden secara umumnya menunjukkan kepuasan hidup yang baik dengan skor tertinggi pada hubungan keluarga dan keselamatan persekitaran Keyakinan diri juga tinggi menandakan aspek psikologi penting dalam kesejahteraan hidup dan aspek ekonomi dan kesihatan fizikal pula menunjukkan variasi dan ruang untuk penambahbaikan. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai pengujian hipotesis. Jadi, pengujian hipotesis adalah proses dengan statistik untuk menentukan sama ada terdapat cukup bukti dalam set data untuk menyokong atau menolak suatu hipotesis tentang populasi. Jadi, terdapat dua jenis hipotesis iaitu hipotesis nol, tidak ada perbezaan atau kesan dan yang kedua, hipotesis alternatif iaitu ada perbezaan atau kesan berdasarkan empat ujian yang telah kami buat iaitu ujian tinggi ANOVA, ujian c sendiri dan korelasi kita regresi, bagi ujian ini pun ujian hipotesisnya ialah perbezaan tahap keyakinan diri antara lelaki dan perempuan adalah tidak signifikan manakala bagi ANOVA, keputusannya ialah perbezaan tahap pendidikan tidak signifikan dalam tahap kesejahteraan hidup bagi ujian C kuasa 2, keputusannya ialah status pekerjaan tidak mempunyai hubungan yang signifikan. Dan yang terakhir ialah korelasi dan regresi. Bagi korelasi hubungan keluarga memainkan peranan penting dalam mempengaruhi kesejahteraan hidup di Malaysia, manakala regresi, pendapatan, pekerjaan atau kawasan mempengaruhi tahap kepuasan hidup. Sekarang saya akan menerangkan mengenai apa itu SPSS. SPSS ialah singkatan bagi Statistical Package for the Social Sciences. Ia ialah perisian analisis statistik yang digunakan untuk mengurus, menganalisis dan mutasi data kajian secara mudah dan sistematik. Jadi kegunaan utama SPSS ialah menganalisis data soal selidik dan eksperimen, menjalankan ujian statistik seperti kolerasi, regresi, t-test dan ANOVA dan yang terakhir menjaga laporan dan graf secara automatik. Assalamualaikum, nama saya Nurul Izzati binti Mama Zaham, nombor metri A2473. Baiklah, saya akan bentangkan keputusan ujian T yang dijalankan untuk melihat sama ada terdapat perbezaan tahap keyakinan di antara lelaki dan juga perempuan. Min kepulan pertama adalah 5.44 dan kepulan kedua adalah 5.29. Jadi beza purata hanyalah 0.14 sahaja. Sebelum kita lihat keputusan utama ujian T, kita perlu lihat dahulu ujian Nervin di mana nilai Nervin test ialah 0.064 lebih daripada 0.05. Jadi kita guna baris, uh, baris equal variances assume. Seterusnya kita boleh lihat confidence interval daripada negatif 0.402 ke 0.692 juga merangkumi sifar dan nilai Kohensky hanya maksudnya ini menandakan saiz kesan adalah kecil. Kesimpulannya, jadilah tidak memberi pengaruh ketara terhadap keyakinan diri dalam kalangan responden. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Syazlina binti Ahmad Sabri, e 04378 dan dalam syai ini saya akan bentangkan keputusan ujian chi square bagi mengkaji hubungan antara kawasan tempat tinggal dan pendapatan isi rumah sebagai salah satu dimensi kesejahteraan hidup di Malaysia. So berdasarkan keputusan ujian chi square, nilai p ialah 0.399 iaitu melebihi aras signifikan 0.05. Maka tiada hubungan signifikan ditemui antara kawasan dan tahap pendapatan. Ini menunjukkan bahawa dalam sampel kajian ini, kawasan tempat tinggal sama ada bandar ataupun luar bandar bukanlah penentu utama pendapatan isi rumah. Seterusnya, dari segi kekuatan hubungan seperti yang dalam grafik tersebut, nilai Kramers V ialah 0.184 yang dikategorikan sebagai hubungan yang sangat lemah. Ini mengukurkan dapatan bahawa perbezaan kawasan tidak mempunyai impak besar kepada agihan pendapatan dalam kalangan responden. Implikasi besarnya ia mencabar naratif lama responden. Implikasi besarnya ia mencabar naratif lama dalam media dan dasar awam yang sering menyamakan luar bandar dengan kemiskinan dan bandar dengan kemajuan. Sebaliknya, ini menandakan berlakunya peralihan struktur kesejahteraan yang lebih bergantung kepada mobiliti digital, akses pendidikan dan peluang ekonomi fleksibel dan bukan semata-mata bergantung pada lokasi geografi sekian cuma kasih passing to the next slide untuk kajian ini, saya menjalankan ujian One Way Anova bagi menilai sama ada tahap pendidikan memberi kesan signifikan terhadap tahap kesihatan diri yang merupakan salah satu komponen penting dalam pengukuran kesejahteraan hidup di Malaysia. Jadi, hipotesis kajian saya menyatakan bahawa terdapat perbezaan signifikan tahap kesihatan mengikut tahap pendidikan manakala hipotesis null menyatakan tiada perbezaan signifikan. Hasil ujian Anova menunjukkan nilai F adalah 2.187 dan nilai P adalah 0.101 iaitu melebihi aras signifikan 0.05. Jadi, uh, perkara ini bermaksud tiada perbezaan signifikan tahap kesihatan diri antara kumpulan pendidikan yang berbeza. Oleh itu, hipotesis senar diterima dan hipotesis kajian ditolak. Walau secara statistik tidak dis, uh, signifikan, mi, uh, min kesihatan masih menunjukkan sedikit pendekatan mengikut tahap pendidikan. Namun begitu, ini menunjukkan bahawa pendidikan bukannya satu-satunya penentu kesejahteraan. Walau lain seperti uh, pendapatan, gaya hidup dan juga asas kepada penjagaan kesihatan mungkin memainkan peranan yang lebih besar. Jadi secara keseluruhannya, dasar pembangunan kesejahteraan perlu mengambil pendekatan yang lebih menyeluruh dan tidak hanya tertumpu kepada pendidikan semata-mata. Untuk kolerasi dan represi, objektif kajian adalah untuk melihat sama ada faktor seperti pendapatan, pekerjaan, pendidikan dan hubungan keluarga memberi kesan kepada tahap kepuasan hidup. Pemboleh ubah dalam kajian ini adalah bersandar iaitu tahap kepuasan hidup. Pemboleh ubah bebas pula ialah kawasan, pendapatan isi rumah, pekerjaan, pendidikan tertinggi dan hubungan kekeluargaan. Hipotesis dalam kajian ini adalah hubungan signifikan antara faktor yang dikaji dengan kesejahteraan hidup. Hypothesis faktor pula ialah tiada hubungan signifikan. Kenapa kita pilih faktor ini? Justifikasinya adalah ekonomi dan sosial memang terbukti ada kaitan dengan kesejahteraan dalam banyak kajian. Hubungan kekeluargaan pula penting dari segi sokongan emosi. Hasil kolerasi pula terdapat hubungan yang signifikan antara hubungan kekeluargaan dan kepuasan hidup. Nilai present R 0.411 dan P 0.002. So maksudnya makin erat hubungan keluarga makin tinggi kesejahteraan. Keputusan regresi pula model regresi tidak signifikan iaitu P nilainya 0.319 dan semua faktor seperti pendapatan dan pekerjaan tidak memberi kesan besar. Secara statistik terhadap kepuasan hidup. Apa maksudnya? Maksudnya faktor sosial seperti hubungan kepelbagaian lebih penting daripada faktor ekonomi dalam menjelaskan kesejahteraan hidup rakyat. Dan implikasinya, polisi kerajaan perlu beri perhatian bukan sahaja kepada ekonomi tetapi juga kepada kekuatan hubungan sosial dan institusi keluarga. Kajian ini disokong oleh sumber seperti Giner 2018, Hughes 2002 dan laporan UNDP 2021. Kesimpulannya, kajian ini berjaya mengenal pasti faktor utama yang mempengaruhi kesejahteraan kita, antaranya keyakinan diri, pertahanan keluarga, kesihatan fizikal, keselamatan persekitaran, otonomi diri dan kestabilan ekonomi. Implikasi dasar pula, kajian ini perlulah fokus kepada pembangunan sosio-sosial dan ekonomi komuniti. Cadangan untuk kajian lanjutan dicadangkan untuk peluas saiz sampel dan liputan geografi untuk hasil yang lebih umum.